Hari ni kita masuk masuk lemak pucuk ubi. Pahang punya style ke apa ni? Pakai bulu. Ha. Pahang punya style. Ini kita tengok dalam YouTube saja. Oh, lemak. Abang Syak buat YouTube. Masuk lemak guna bulu. Spesial tu. Abang muda kita. Ay, abang muda kita. Wah, dadah masuk YouTube tadi nak buka tudung. Berapa botol ni Cik Sak semua? Satu apa? Botol budu tak bubur. Kita tak bubur botol budu. Wangi-wangi tapi sayang ah dalam YouTube tak leh nak bau. Wangi. Masak lemak tradisi kampung. Ini orang kampung turun-temurun. Turun-temurun dah ada tepung. Tate duduk leh sopit, Okey. Kunyit secukup rasa. Buah pekat ni kepala dia ni. Ni terung ke kacang ni? Terung. Terung manggu. Terung pipik. Oh, belah Pahang panggil terung pipik. Belah Kelantan panggil terung manggu. Boleh lagi. Oh, asal ke terung je lah. Mantap, jangan terung tu. Cukup air bubuh. Bubuh ya adik. Bubuh ya bang. Dia ni gelas ni bukan SOP ni, gelas untuk nepek gelas. Pakai kata gelas. Bukan masuk gelas SOP nanya. Oh, dia tak tumis bawang ni eh? Oh, ingatkan tadi tu cari minyak tadi nak tumis. Ah tu bapak kepala gulai. Pedas tak? Kena kepala pedas tak? Okey. Okey dah, rasa budu. Orang tak tanya rasa budu, orang tanya rasa lada. Okey dah. Budak boleh makan dah. Budak boleh lah. Sekarang ni kita fokus orang tua, bukan fokus budak. Ya, kita mau makan ada rasa. Boleh lah bubu cicak je. Kata bubu semua. Nah, bila bubu semua, dia punya lada dia lari lah. Okey, untuk satu periuk besar ni. Satu tu bakul tu bersama dengan 6 botol budu kecil, 2 kilo santan, bubuh air. Okey. Nak masuk pucuk ubi. Pucuk ubi serai 2-3-4 batang yang diketuk sahaja. Okey. Boleh. Air kena 2 kilo juga. Oh, habis lah tu. Nyo baru pula. Abang, temen tu. Ambil nyo. Tu. Iba. Lepas dia letak macam tu. Apa pucuk ubi? Airnya dikaburkan penuh tenggelam pucuk ubi. Airnya penuh tenggelam pucuk ubi. Ya, ini senduk turun temurun. Turun dalam tepuyuh. Ini dia punya sambal dia, ini budu dia. 6 botol budu untuk satu periuk.
barang Pahang punya ni, barang jerantuk Pahang ni. Oh, lagi. Satan ke apa ni? Sate muda. Ha, ni sate kelapa hak muda. Sate muda ni. Bukannya sate tu. Ha. Aduh. Yang dibuat oleh sepenuhnya oleh Chef Syak. Oh, mak aikau. Hijau. Eh. Okey, kita tunggu dia menggelegak ataupun mendidih. Ha, tutup dia. Hmm? Tak boleh tutup ni? Cuba tengok api. Beres ke api? Okey, nanti kita akan to be continue bila dia dah masuk. Alright. Lah, ini dia. Okey, saya ulang sekali lagi dia punya resepi dia, sambal tumis. Okey. Pucuk paku. Pucuk ubi. Pucuk ubi kayu. Terung manggo, serai, bawang besar. Ah, tu dia. Batu kunyit sikit. Yang penting budu. Tu yang terbaik. Tunggu masuk. Garam tu semua tak payah bagi tahu. Sebab dah tahu dah tu. Okey. Kita biar sekali ada nasi. Teh dengan nasi. Tak boleh nak rasa sikit ke? Masakan asli jerantuk. Oh, terbaik. Kalau sedap. Nak rasa. Ya, PM lah masak eh. Kamu ini tak gitu. Tadi tak masuk lagi. Beres. Oh, beres, boh. Nak rasa, PM masak eh. Okey. Okey, sekian dulu. Masuk belajar hari ni. Masuk lemak. Pucuk ubi. Okey. Kita jumpa lagi di masakan tradisional akan datang. Assalamualaikum. Jangan lupa like, subscribe dan share. Okey, jika anda rasa video-video saya ni berfaedah bagi anda, jangan lupa like, komen, subscribe. Semoga anda tidak akan terlepas benda-benda yang bermanfaat daripada saya. So, jangan lupa ya, subscribe and share.